Bagi Sifu satu. Ya, bagi Sifu Pagi, satu. Okey. pagi. Yes, terima kasih. Okey, welcome Welcome to our Teppanyaki untuk minggu yang baru. So, hari ini 3 words to express my feeling. Okay, first, excited. Second, excited. Third, excited. Okay. So memang excited lah. The whole week is an excited week. Dan this month kita tahu ini bulan adalah bulan untuk puting beliung. So Sifu harap semua kena rasa excited tau untuk menyambut ini bulan ini. So Sifu excited kenapa? Sifu sangat bersyukur because first kita ada event dengan Honami. So kita tahu lah, I rasa ramai yang attend Honami punya live interview, betul tak? Siapa attend bagi Sifu dua? Bagi Sifu dua. Siapa ada attend Honami punya interview ada? Okay. So Sifu nak bagi tahu memang gila lah, memang gila because Jepun tahun Sifu masih ingat tahun 2016. So masa Sifu pertama kali dapat GLT masa itu Jepun tak ada GLT tau, tak ada. So tiba-tiba Jepun bangkit. Selepas kita jadi orang yang pertama di Asia dapat GLT tiba-tiba because Jepun dia Asia juga tau. Dia Asia lagi pun dia sales top one in the world. So dia tiba-tiba dia bangkit. Dia bangkit tahun kedua saja tau. Tahun kedua sudah ada muncul GLT pertama Jepun. Okay, Keiko Kobuna. So lepas itu ada Kobayashi-san. So dan tiba-tiba last year muncul seorang GLT yang pecah rekod tau. Tiba-tiba pum. First time masuk GLT terus bagi 10,000 cc. Iaitu Honami. So bila Sifu nampak Honami ini, so Sifu rasa kenapa tiba-tiba ada seorang yang muda tau. Because Keiko, Kobayashi semua adalah orang tua tau, orang tua. So tiba-tiba ada seorang yang muda, dia muncul sebagai GLT tau. So lepas itu, baru Sifu tahu sebenarnya dia dapat inspirasi masa 2018 tau. Jepun dia ada jemput Sifu pergi Jepun untuk apa? Sebagai GLT yang pertama di Asia lah untuk sharing apa itu GLT, bagaimana capai GLT, apa kebaikan GLT. So masa itu sebenarnya Honami dia baru LCM masa itu dia baru LCM di Jepun. So LCM iaitu dia like us lah. Dia main income dalam 200,000 ringgit ke atas. Okay, sebagai LCM, dia adalah salah seorang peserta dekat seminar GLT tau. Because seminar GLT ini hanya LCM ke atas yang boleh join. Kalau you bukan LCM, you tak boleh join tau. Dia hanya LCM saja ke atas yang boleh join. So sebenarnya dia ada dalam itu apa peserta. Dia adalah salah seorang peserta. So lepas itu Sifu pun tak kenal because ramai sangat tau. Ini Japan punya LCM dahsyat. Dia bukan macam kita punya LCM tau. Dia punya LCM hampir 1,000 orang. Gila tau. So masa itu kita ada peluang lepas seminar kita naik lift pergi hotel. Sebenarnya dia pernah sama satu lift dengan Sifu tau. Honami. Tapi Sifu tak ingat. Ini semua adalah masa rehearsal dia sebut balik. So dia nampak kita macam dia cakap kita orang yang disanjung lah. Dia cakap orang yang dia hormati semua tapi sangat humble. Dia cakap something like this lah. So itu sebab dia pernah hantar satu gambar tau. Yang you tengok gambar Sifu post dekat Facebook, sebenarnya itu adalah gambar yang Honami hantar bagi Sifu. Dia hantar bagi Sifu, dia tulis tulis sangat happy kena kami dua orang lah, Sifu dan Simu. So Sifu tak sangka dia ini tahun dia memang meletup gila tau. Dia 7 bulan saja dia sudah mencapai lebih daripada 13,000. Dan kita boleh baca kita boleh belajar daripada Honami satu benda lah. Sifu rasa satu benda yang sangat penting yang yang menyebabkan dia jadi top I sekarang bukan top 1 di Jepun
I rasa dia top 1 dekat Asia. Okay, yang menyebabkan dia jadi top 1 dekat Asia dan mungkin top 1 dekat dunia, kita tak tahu because dia sangat dekat dengan Rothkit lah sekarang. Kalau ikut dia punya perkembangan, gerak kerja dia sangat dekat dengan Rothkit. Ini adalah satu keadaan yang sangat cakap, kita sangat happy lah bila kita tengok ada orang yang wakil Asia boleh sampai ke tahap ini. Okay, so yang penting Honami sangat humble. Okay, walaupun dia buat 13,000 tapi you tak nampak dia berlagak macam 13,000, tak ada pun. Okay, tak ada. So dia sangat humble dan itu yang Sifu sangat suka lah, kalau Sifu boleh nampak macam FBO kita. Okay, yang sangat berjaya dan sangat humble. So yang apa Sifu nak cakap di sini adalah impian dia sangat besar tau. Impian dia sangat besar. Okay, dia cakap dengan Sifu, dia cakap kalau dulu dekat Jepun orang sebut itu wakil FBO Jepun yang pada zaman dulu adalah Sakai-san. I tak tahu, Sifu tak tahu sama ada you orang kenal tak Sakai-san. Okay, Sakai-san dia adalah orang yang paling kaya lah, FBO yang paling kaya dekat Jepun, yang sudah bersara. Tapi dia punya income dekat Forever sudah mencecah 24 juta US dollar. So bersamaan 100 juta lah ringgit Malaysia. Kalau you banding, Sifu masih jauh lah. Tiga kali ganda Sifu punya income. So tapi ini Sakai-san, dia adalah satu wakil Jepun pada generasi yang lama. So Honami cakap apa? Honami cakap, saya nak jadi generasi yang baru, macam Sakai-san yang wakil FBO dekat Jepun. You nampak tak? Dia punya mindset lah, dia punya intention sangat jelas. Dia nak jadi satu wakil yang Jepun pada generasi yang baru. So ini yang kena kita belajar. Kita belajar. So kita pun sama, kita nak cari generasi satu wakil yang boleh jadi generasi yang baru. Okay, dan wakil ini dia ada banyak lah, dia ada banyak apa kita cakap dia ada banyak kriteria lah, bukan saja top sales ke apa ke, bukan. Okay, kita kena juga ada banyak. Okay, kalau you tengok buku Sifu, you tahu lah 1 juta bukan wang. Sifu sudah cakap bukan wang saja. Okay, dia ada banyak kriteria lagi yang bagi kita untuk berjaya dekat dekat Forever business ini. Okay, ini adalah satu guru. Sifu harap semua enjoy sharing dari Honami dan kita boleh ikut langkah bagaimana kita boleh pecah rekod dan jadi seorang yang humble. Okay, itu first thing. So second thing adalah kita ada celebration of life Rexmond. So siapa ada ikut, Sifu nak tahu siapa ada ikut celebration of life? You tulis me. Siapa ada ikut? Tulis me. So memang lewat lah itu pukul 12 malam. Kita mula sampai hampir pukul 3 lah. 2 jam lebih. Okay, kita tengok sampai habis. Okay, memang gila lah. Kalau you baca ramai FBO yang fikir kalau satu hari saya meninggal, adakah saya ada satu story macam itulah. Okay, memang susah lah. Kalau you tanya Sifu, you nak cari satu orang yang boleh macam Rexmond memang susah. Okay, memang susah. Sifu nak bagi tahu. Because kenapa? Rexmond dia punya kehidupan dia betul-betul berwarna-warni tau. Macam rainbow. Macam-macam warna ada. Kenapa? Because dia sangat suka kepada people. That's why you tengok gambar saja, I tak tahu lah. Bukan kira ribu-ribu, I tak tahu kira million. Dia punya gambar bersama FBO memang dahsyat. Sifu bagi tahu you orang. Because sebelum you orang join Forever Living, ramai lah you orang sebelum join Forever Living, hampir setiap tahun Rexmond datang Malaysia. Setiap tahun. Every year tak pernah gagal tau. Setiap tahun datang. Dan tahun yang terakhir dia datang, I rasa tahun 2011. 2011. Kalau you join selepas 2011, memang you tak pernah jumpa lah Rexmond datang ke Malaysia. Okay, the last kali dia datang 2011 dekat Sunway.
Dekat Sunway kita ada satu Asia Rally. Masa itu Sifu first time dapat CBM level 2. Okey, yang respon yang bagi Sifu. Okey, so itu dia datang, you tahu tak, setiap kali event respon orang yang paling akhir dia left rally. Orang yang paling akhir. Kenapa? Because dia kena pastikan semua peserta yang datang boleh ambil gambar dengan dia. Sampai tak ada orang, semua sudah okey, habis. Sudah balik, baru dia balik. Okey, dia orang macam ni tau. Kita tak pernah jumpa satu jutawan sikap macam ini. Tak pernah. Sifu tak pernah jumpa. So Sifu pernah attend macam Sifu pernah kaji MLM. So Sifu kena founder di banyak company lah. So Sifu pernah attend satu rally company international juga. Okay, you tahu lah, bila founder dia datang, dia macam mana datang tau? Dia tapau. Tapau datang. Itu apa? Itu bodyguard tau. Dia ada 4-5 orang bodyguard lah. Tapau dia datang tau. Bila dia bagi speech cakap habis habis speech saja dia tapau balik. Faham? Itu founder dia bukan duduk sana tunggu itu event habis, bukan tau. Dia datang bagi speech, lepas tu tapau balik. Naik helikopter. Balik. Dia memang kalau you nak minta gambar, I boleh imagine lah kalau founder ini satu hari dia meninggal dunia pun, I rasa dia tak ada gambar begitu banyak lah. Tak ada. That's why semalam Lee ada share. Dia dapat satu website. Okay, itu website you boleh share kepada kawan. Kudos kalau tak silap saya kudos. You boleh share kepada kawan. Okay, you share ini founder kita. You tengok berapa banyak gambar macam mana ini orang dia love people sampai itu tahap. You bagi cabar mereka, bagi cari siapa-siapa yang ada benda ini. Tak ada. Itu okay. You boleh ambil itu link. Lee sudah letak link Kudo Bot. Kudo Bot. You boleh ambil link ini. You boleh share kepada kawan-kawan. You tengok sendiri Bukan kita mulut cakap saja, respon banyak baik-baik. No. Tapi you boleh share benda ini. Okay. So lagi last good news. Adalah apa? Adalah baru-baru ini Simu juga dapat jemputan untuk masuk ke British Encyclopedia. So ini sangat happy. So kita boleh suami isteri dua orang boleh sama-sama masuk dalam Successful People in Malaysia. So ini bukan mudah, because I tahu ramai yang masuk dia mungkin seorang saja, either suami ke isteri saja. Tapi kalau boleh suami isteri dua-dua masuk, ini adalah satu benda yang Sifu rasa sangat bangga dan juga sangat bersyukur. Okay? So nanti ini Encyclopedia akan publish next year. Okay, tahun depan. So tahun depan akan keluar lah. Okay? So ini adalah antara good news yang Sifu nak share kepada anda semua. Okay, tadi I nampak. Sorry. Rexmond last kali datang Malaysia tahun 2015. I lupa kita Malaysia ada datang Singapura kan. I tak tahu, I tak ingat lah. Masa itu dia datang Singapura untuk rally. Okay, Malaysia I tak tahu ada datang ke tak ada datang. I sudah lupa. Okay. So itu saja. Betul Malaysia tak datang. That's why Malaysia last kali 2011. Betul lah. Okay. So next Sifu nak buka pentas ini kepada anda semua, okay, untuk share. Okay, first kita nak jemputlah Captain kita. Yes, Captain. Captain Tajo. Boleh dengar suara Tajo tak Sifu? Boleh. Masya Allah, amazing. Syukur Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pagi. Masya Allah. Okay, syukur Tajo. Pagi ni pertama sekali syukur dapat jumpa Sifu lagi. Jadi minggu ni adalah minggu kedua Tajo betul-betul dapat nombor 1. Masya Allah, amazing. Okay, jadi Tajo cukup yakin dah. Tajo cukup yakin kalau orang nak berjaya ni dia pantas daripada masa dia. Dia melebihi masa. Jadi Sifu akan buka day 1 pukul 10.15. Tapi Tajo akan standby 5 minit lagi dah standby dah. Jadi bila Sifu buka je Tajo terus tekan tap untuk raise hand. Jadi Masya Allah, ni adalah kegembiraan Tajo. Sebab Tajo percaya kalau kita nak betul-betul berjaya dalam bisnes dan kehidupan, kita kena cepat dah.
kita kena cepat daripada masa kita. Jadi kalau kita tunggu-tunggu lagi, kita akan habis. Kita akan habis. Sebab yang pasti adalah perubahan. Kalau kita tak berubah, kita akan diubah. Tu kesyukuran Tajo. Yang pertama. Yang kedua, Tajo sangat bersyukur masih berada dalam platform Forever Living yang di mana semua leader-leader ataupun tim BOI ni sangat-sangat awesome. Maksud dia dekat sini selalu memberi inspirasi, memberi galakan yang bermotivasi. Kalau kita tengok di luar sana, lebih 80% tau. Lebih 80% di luar sana semua negatif. Terutama dengan isu COVID kan negatif. Jadi kita kena bawa semua kawan-kawan kita bawa ke circle kita ni. Jadi circle kita ni amazing. Itu kesyukuran Tajo kedua. Yang ketiga, Tajo cukup yakin dengan apa yang kita yang ni dia macam ni tau. Dia konsep dia kita jadi dulu. Kadang-kadang kita belum ada apa-apa lagi, tapi kita jadi dulu. Kita jadi dulu sebagai pejuang, kita jadi dulu. Bila kita jadi dulu, kemudian baru kita buat. And then baru kita dapat. Kejayaan ni dia akan berlaku dekat otak kita dulu tau. Dia akan jadi dekat mind kita dulu. Bila dia berlaku dalam otak ni, aku dah seronok, aku dah dapat CBM, aku dah dapat state, aku boleh jerit nama aku the best in the world. Bukan the best, maksud dia wakil Malaysia. Wakil Malaysia di pentas dunia. Jadi aku ambil CBM. Jadi kita dah bayangkan macam tu tau. Kita boleh jadi lagi. Lepas tu baru kita bergerak action dengan action, dengan strategi, dengan mentor kita, dengan ilmu kita. InsyaAllah dia akan dapat. InsyaAllah akan dapat. Jadi laporan Tajo sikit. Alhamdulillah syukur. Bulan lepas kita tewas. Bukan tewas. Kita sebenarnya kita belum berjaya. Kita bukan gagal tapi kita belum berjaya. Jadi bulan lepas tak capai. Tapi bulan ni Tajo target, kita target kita terus pakai gear 3. Bulan lepas kita gear 1 je. Lambat sangat kan. Sekarang kita letak masuk gear 3. Gear 3 kalau dia miss pun masuk gear 2. Tu kalau miss lah. Tapi kita confident untuk dapatkan gear 3. Jadi macam mana? Tajo apa dia daripada awal-awal bulan lagi kita dah settlekan 5 sisi awal-awal lagi. 5 sisi A+. Jadi kita bukan sekadar cakap, kita bawa tim kita pun buat. Dan yang best sekali, tim kita pun buat sekali. Ada seorang tim Tajo, orang baru sebulan dilatih, alhamdulillah syukur dia pun berjaya 5 sisi sebelum 7 hari bulan. Masya-Allah. Jadi nampak bila kita laju, tim kita pun akan laju juga. Akan laju juga. Dan yang kedua, semalam kita meeting lagi, kita tanya tim kita, sebenarnya 2-3 hari lepas kita meeting lagi, tanya dia betul ke kau nak azam ni? Azam ni betul ke nak dapat ni? Semalam saya tanya betul-betul, kalau sekadar kita azam ataupun kita target, tapi kita tak tahu benda apa yang kita nak capai, apa yang kita nak dapat tu, kita jadi angan-angan. Make sure kita kena tahu apa yang kita nak. Jadi saya katakan okey, jadi akhirnya laporan ni, ada seorang daripada kumpulan Tajo nak buat 50 sisi. Maksud dia gear 1. Dia fight untuk gear 1 bulan ni. Dia nak fight supervisor dan terus gear 1. Masya-Allah. Dan 3 orang lagi nak fight 25 sisi. Dia kata dia nak fight gear tak sempat lagi. Dia fight dulu supervisor dan dia fight ambassador. Okey. Itu sekian perkongsian Tajo. Semoga memberi inspirasi. Dan Tajo minta ramai hari ni ada berapa orang? Ada 352. Doakan Tajo dan tim bersama-sama berjaya untuk capai chairman bonus manager ni. Adalah chairman bonus manager tahun pertama, insya-Allah, walaupun kita ada lagi 5 bulan, tapi Tajo cukup percaya dengan ilmu, strategi dan kita punya high energy, insya-Allah kita boleh sampai. Okey, terima kasih semua. Okey, thank you. Yes, thank you Captain Tajo punya sharing. Yes, kena jadi dulu. Otak kena jadi dulu, baru you buat, baru you dapat. Okey, ini sangat penting. Ini adalah salah satu ilmu yang dapat dalam the science of getting rich. Ini dia apply kepada kaya. Kalau you nak kaya, you kena fikir you sudah jadi kaya, baru you ikut dia, you buat, baru you dapat. Okey. So thank you Captain. So next kita move on to Coach Lucinda. Hello, good morning everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Masya Allah. Thank you Dato' bagi saya peluang sharing pada pagi ini. Lama tidak muncul. Lama tidak muncul tu bukannya tidak aktif, tak. Saya dan suami saya aktif untuk train and educate team. Train and educate team untuk tim yang selalu muncul di mata-mata di sini nih, untuk muncul jadi stars
star di Tempayaki, star, semualah star. Jadi hari ini alhamdulillah saya nampak ada 2 orang daripada tim kami raise hand untuk share dorang punya target, share dorang apa impian dorang sebenarnya. Jadi alhamdulillah saya nak terima kasih dulu dengan Sifu kerana membawa JLT Onami. Sharing memang terbakar dengan sharing dia. Kami tengok YouTube dia, ya Allah, memang amazing. Tengok YouTube dia pun dia strategi dia tu lain macam. Jadi macam inspiring sebenarnya Honami ni. Dia memberi satu semangat baru bagi anak-anak orang-orang muda sebenarnya. Sebab kita sekarang ni ramai orang YouTuber kan. At least kita boleh target Gen Z, kita boleh show Honami ni YouTube. Jadi insya-Allah boleh bawa lagi ramai orang-orang muda masuk ke dalam liga-liga ni, Liga Forever. Insya-Allah kita mau ada pelapis baru kan. Okey, alhamdulillah juga saya nak share impian kami 2-3 tahun akan datang ini. Insya-Allah kami dalam 3 tahun akan datang, insya-Allah kami akan sediakan diri kami dan juga tim kami untuk CBM. Bukan setakat CBM level 1, level 2, tapi kami memang M untuk CBM level 3. Jadi sekarang ni insya-Allah tahun ini saya nak prepare 6 kaki di bawah untuk dia masuk F2D. Selesaikan F2D pada tahun ini insya-Allah supaya mereka boleh terus tahun hadapan fokus kepada CBM terus. Jadi saya tak nak cakap impian saya saja, saya nak tim saya yang cakap impian-impian mereka, sebab tanpa seorang leader, a great leader bukan tentang siapa di depan dia sebenarnya. Adalah a great leader sebenarnya adalah diorang mempunyai orang-orang belakang mereka yang kuat. A great leader, they have a great follower. To become a great follower, you have to have a great teamwork. So kita ni supaya kita menjadi seorang great leader, kita mesti menjadi seorang great follower first. We have to become a great follower first dengan adanya teamwork. Teamwork tu datang dari mana? Sekadar membalas message di WhatsApp, anything. Great teamwork is very crucial to become a great leader. Jadi saya sangat terapkan, saya dan suami saya sangat terapkan tentang teamwork dalam tim kami. InsyaAllah kami akan educate dan train tim kami lagi, dan tim kami pun akan buat benda yang sama, educate dan train dan transform apa dalam kepala otak mereka tu kepada tim mereka, insyaAllah. Jadi ini sahaja azam saya pada tahun ini. Pada hari ini saya nak share dengan semua orang dan saya bagi ruang kepada tim saya juga, insyaAllah. Assalamualaikum semua. Okay, thank you. Okay, kita thank you Coach Lucinda Mia sharing, dan kita doa bagi Lucinda. Ini tahun 6 kaki forever to drive. Okay, muncul. Okay, so next. Kita teruskan kepada Sopian. Yes, Sopian Warrior. Morning Sifu. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Dengar tak suara saya? Dengar. Masya Allah. Alhamdulillah. Thank you Sifu. First kali saya nak ucap terima kasih. Lama dah saya tak buat sharing ni sebenarnya. Kekangan kan kita punya kerja lah. Jadi hari ni saya apply cuti. Memang saya apply cuti, saya nak buat sharing di Tempayaki kali ni. Okay. First kali saya terima kasih dengan Sifu sebab beri peluang, dan bila tengok Sifu ni kita bersemangat, nampak wajah dia pun Masya Allah, semangat benar. Jadi kita dapat aura semangat positif daripada Sifu kita. Alhamdulillah. Okay, sekali saya sharing saya punya perasaan, saya sangat excited, happy, cool, tenang. Alhamdulillah. Sejak kebelakangan ni saya belajar something, study case. Saya tengok bulan lepas pencapaian saya, apa kesilapan saya, apa kekurangan saya baiki pada bulan ini. Bulan lepas saya dapat target tim kami ada 5 orang buat 5 CCA. Tapi kali ini saya target awal lagi saya sudah ajak sebuah tim sama-sama buat 5 CCA plus. Jadi alhamdulillah minggu pertama ni dah settle 2 orang. Jadi kita ada lagi target untuk 5 CC A untuk yang seterusnya yang baki-baki. Jadi nampak ada improve. Bulan lepas tak improve. Hanya yang 15 hari pertama. Jadi hari ni kita dah 7 hari kita dah 2 orang settle 5 CCA plus. Okey, kemudian saya sangat syukur sebab diberikan orang cakap tim yang positif, ada family. Alhamdulillah isteri saya pun sama-sama. Kami 2 enjin. Isteri saya pun dengan tim woman dia, dengan perempuan dia punya coaching. Saya pun everyday lelaki punya tim punya coaching. Jadi kami bergabung. Malam lelaki, kadang-kadang siang perempuan. Jadi
dua-dua ada enjin tersendiri untuk bina tim. Sebab kami nak tim kami sama-sama berjaya capai semua insentif forever. Target kami semua kena ada kereta free. Okey Sifu. Alhamdulillah. Awal kita dalam 1 bulan ni kita dah plan. Dalam 1 bulan ni kita ada 4 minggu. Jadi minggu yang pertama ni kita kena settle dulu diri kita sendiri punya sisi. Okay, minggu yang seterusnya kita action dengan tim, kita bantu tim kita untuk sempurnakan mereka punya azam. Mereka punya azam-azam mereka. Daripada awal minggu ni saya dah ambil azam-azam semua tim saya. Alhamdulillah ada 2 orang nak buat gear 3 100cc dan 12 orang nak buat gear 1 50cc. Mohon semua tim-tim doakan. Saya doakan tim-tim semua boleh berjaya. Kita plan tapi yang menentukan dia kita punya Allah Ta'ala. Yang penting kita semua kena beri semangat, bagi energi. Kita belajar daripada kesilapan kita. Kita kena study case. Kenapa kita tak capai dulu? Kita kena belajar daripada kesilapan kita untuk kita improve diri kita. Okey? Dan seterusnya Sifu, saya sangat bersyukur sebab tim-tim dah semakin positif dan kita dah sentiasa ni benda ni kalau kita nak berjaya kita kena ada mentor dan kita kena ada ilmu. Baru kita boleh kita drive tim kita. Jadi oleh itu sama-sama saya doakan semua yang ada di sini berjaya sama-sama dapat target Sifu punya apa orang cakap 100 orang CBM. Jadi bila kita sama-sama fikir, sama-sama risau, sama-sama ada action, kita boleh capai bukan setakat 100, kita boleh capai lebih lagi 100 CBM. Okey CPU, itu saja. Thank you. Okey, thank you. Go, pilih dia. Thank you kepada Sufian. Ya, memang besar nampaklah itu impian sudah semakin besar, ramai achiever yang akan muncul selepas ini. Okey. So next kita teruskan ke Dean Joseph. Yes. Tak dengar Dean. Okey. Okey. Hai Sifu. Yes, selamat pagi. Masya-Allah. Assalamualaikum semua. Saya doakan semoga semua kita ni dimudahkan urusan, dimurahkan rezeki insya-Allah. Okey, so bulan ni semoga lebih banyak target kita capai 31 bulan kemerdekaan ni. Semoga lebih banyak freedom, lebih banyak kemerdekaan kita dapat insya-Allah. Okey, so lama juga saya tak sharing ni, rindu rasa mau sharing. Tapi okey, alhamdulillah saya mau share kesyukuran di sini masya-Allah. Memang saya syukur sangat terutamanya kepada Sifu kita Dato' Desmond ni bawa Forever Living di Malaysia dan sampailah jadi saya ni tak tahu keturunan ke ratus ke berapa sudah saya ni kalau direct sama Sifu, tapi masya-Allah asbab Forever Living ni saya belajar banyak benda. Jadi saya syukur sangat kenapa saya pilih Forever Living di samping banyak bisnes di luar sana, tapi saya pilih Forever Living sebab masya-Allah dia memang banyak insentif, banyak kebaikan dan memang mudah. Itu pertama sekali saya syukur sebab atas sebab Sifu kita Dato' Desmond ni bawa Forever Living di Malaysia ni sampailah saya dapat join Forever Living. Okey, so kedua yang saya syukur alhamdulillah kita ada circle yang sangat positif, sangat membantu antara satu sama lain dalam circle kita ni. That's why kita saya faham sangat, saya sangat percaya dengan apa selalu mentor saya juga bagi tahu kalau peniaga ni dia mau pergi cepat dia buat seorang-seorang je. Buat seorang-seorang tak payah ikut meeting, jangan peduli apa upline cakap, semua sideline cakap, jangan abaikan. Saya buat sendiri. Yang penting saya capai target. Last apa jadi bila dia down, dia tidak dapat grow, dia sendiri jatuh. Dia sendiri sedih. Siapa setuju macam tu? Saya nampak macam tu lah. Jadi that's why memang saya percaya sangat-sangat penting kita duduk dalam circle kalau sebagai peniaga ni. Okey, dan yang ketiga saya syukur sebab saya stay dengan Forever Living di mana sekarang kita nampak sangat banyak bisnes di luar sana pun mencari agent apa semua, tapi no saya bilang bila alhamdulillah saya faham tu 3 konsep yang Sifu bentuk tu 3 konsep. Bila orang terangkan pasal bisnes kita dengar je 3 konsep tu ndak okey dah mau Forever Living tidak ni 3 konsep. Okey Sifu, thank you. So insyaallah saya mau share sedikit saya punya report lah di sini. Okey, dalam saya sendiri target gear 1. Okey, saya target gear 1 bulan ni dan insyaallah akan capai manager terus bulan ini insyaallah, dan saya sediakan juga tim-tim saya. Tim-tim saya pun semua bila kami sudah meeting, kami membakar satu sama lain. Alhamdulillah 3 orang sedia 50cc juga gear 1 bersama saya. Jadi insyaallah kami 4 orang buat 50cc dan kami akan target lebih jauh. Kami target F2D bulan tahun ini insyaallah. Dan saya azam juga untuk sebab saya punya upline mau jadi CBM, saya target supaya saya penyumbang CC kepada upline saya insyaallah.
Okey, Sifu saya mau itu antara semua sudahlah, so sedikit juga saya macam minta tunjuk ajar lah, dan Sifu boleh share kepada saya dan kita semua kan insyaAllah. Saya sekarang ni sedang buat bisnes secara sepenuh masa, okey, dan boleh Sifu mungkin boleh share macam mana sebab banyak tim-tim saya ni sekarang pun sedang berniaga dan azam mau full time. Mungkin apa dorang boleh buat supaya dorang boleh cepat capai full time tu. Dan sebagai saya juga yang full time, kami ni full time, macam mana, apa yang kami boleh buat supaya lebih fokus dan lebih grow. Okay, thank you Sifu, doakan saya, doakan kami semua berjaya insyaAllah. Thank you semua, thank you Sifu. Okay, thank you. So Sifu nak bagi tahu sebenarnya Malaysia adalah anak sulung bagi Forever International, okay? Because negara yang pertama Rexmond buka adalah Malaysia. Terus Sifu pun belum lahir tau. Sifu sebenarnya Sifu adalah second generation bukan Sifu bawa Forever datang Malaysia, bukan. Sifu pun selepas banyak tahun baru Sifu join Forever dan Sifu hanyalah pioneer kepada Malay market lah dekat Malaysia. Okay? So di sini untuk tadi cakap ada ramai yang kalau going full time ke part time ke, okay, ingatlah dalam sistem kita ada satu sistem adalah berkenaan dengan masa. So you orang kena master benda ini supaya downline kita dia tak sia-siakan masa dia. Walaupun full time. You tahu tak? Sifu bagi tahu you orang ada FBO yang bila full time lagi teruk daripada part time. You kena berhati-hati tau. Because bila dia full time dia macam ingat dia sudah cuti tau. Dia sudah bersara. Okay? Masa dia part time dia lagi rajin because itu masa sudah diatur. You faham tak? That's why you kena jaga. Kalau you orang pergi full time, you kena buatkan juga satu timetable yang macam you tengah kerja. Tapi sekarang you kerja dengan Forever. You kalau ada sikap macam itu, barulah betul lah. You pengurusan masa you lebih efektif. Okay? So thank you Dean punya sharing. So next, Sifu nak jemput Otai kita. Otai yang dapat buku awal, paling awal dapat buku. Okey, yang sudah baca buku. Yes, Kak Lela. Boleh dengar suara Kak Lela Boleh. Okey, alhamdulillah, thank you. Good morning semua. Thank you Sifu bagi peluang pagi ni. Kak Lela masuk sebenarnya tadi pukul 9.45 Sifu. Tunggu saja. Okey. Okey, first Kak Lela nak bersyukur sikitlah Nak bersyukur sebab masih ada nafas diberi peluang untuk apa orang kata untuk menjalani kehidupan macam biasa Sifu Sangat bersyukur. Sebenarnya bersyukur ni bukan saja 3 perkara Sifu. Banyak benda sebenarnya kita kena bersyukur So pada semua yang ada hari ni Kak Lela nak bagi tahu Kak Lela join Forever pada tahun 2014 So bayangkan Sifu yang dah lama ni yang dah lebih pada 23 tahun. So Kak Lela rasa bertuah sangat sebab dipertemukan dengan Forever dan kita semua sini patut bersyukur sebab daripada tahun 2014 sampai sekarang Kak Lela sudah hampir 7-8 tahun dah nak masuk 7 tahun lebih So kenapa tadi Kak Lela dengar Dean Yusof tadi dia ada sebut macam mana dia dalam banyak-banyak perniagaan dia suka dengan Forever. Okey, sebenarnya dekat Forever ni Kak Lela bagi tahu Kak Lela sebagai orang lama lah Forever ni bukan saja dia ada positive circle, kita tahu syarikat lain pun, company lain pun, perniagaan lain pun akan ada juga positive circle. Tapi Kak Lela nak tekan dekat sini, dia ada satu budaya dia ada satu budaya, satu harmoni punya culture yang Kak Lela tak pernah jumpa dekat tempat lain. Daripada kita rasa kita nak jumpa satu orang leader macam Datuk, macam Sifu yang jadi mentor, yang boleh menjaga kita yang dah tak tahu berapa keturunan, yang dah berapa jauh pergi pun, Sifu masih jaga kita. Itu yang Kak Lela nampak you tak boleh dapat kat tempat lain. Tempat-tempat lain kita tak boleh dapat. Walaupun Kak Lela rasa bulan lepas Kak Lela punya pedal minyak tu agak longgar sikit lah Sifu. Dia tekan tak boleh pergi Sifu. So bulan ni Kak Lela sudah cuba untuk repair balik pedal minyak Kak Lela untuk jadi puting beliung. So alhamdulillah Sifu, bila kita buat Sifu bila kita berusaha untuk jadi A+ tu Sifu, yang lain tu dia follow Sifu. Ramai dia akan follow belakang tau, dia akan tolak kita, semua berebut-rebut Sifu. Dan alhamdulillah Kak Lela ada satu orang leader, memang yang lain pun ada, tapi satu orang ni walaupun dia SV Sifu, tapi dia macam masih berpangkat supervisor, tapi dia act macam dia dah manager Sifu.
Dia sangat jaga, dia buat poster untuk dia punya group dia, team dia. So kita ni jangan fikir kita jadi manager baru kita nak bertindak. So walaupun you masih di peringkat bawah SB, you kena act as a manager. Okay, you kena act macam mana you nak jaga 2-3 orang di bawah rangkaian you. Okay, lepas tu Kak Ella bersyukur sebab Kak Ella dah terima buku 1 juta bukan wang. Okay, best sangat. Apa Kak Lela nak sentuh sikit Sifu? Sebab Kak Lela walaupun Kak Lela baru baca, belum masuk lagi, baru masuk bab yang kedua Sifu. Because bukan sebab lambat, Kak Lela ulang-ulang baca sebab terlampau seronok baca. Sebab Sifu banyak cerita kisah atuk-atuk Sifu, okay? Kisah Sifu sebelum join Forever dan Kak Lela duk bayangkan macam mana muka Sifu bila kena terperangkap dengan upline Sifu. So Kak Lela tak tahu macam mana Sifu punya wajah masa tu. Okay, so the best part kisah Sifu jumpa dengan Simo semua. So Kak Lela ulang-ulang baca because ada yang lucu, ada yang sedih semua kat situ. So you orang kalau tak dapat buku ni memang rugi. Okay, baru bab yang kedua je Kak Lela nak masuk. Kak Lela sangat excited nak continue. Lagi satu yang ketiga, Kak Lela bersyukur. Sampai sekarang Kak Lela dah dapat close hari ni baru 8 hari bulan. Kak Lela dapat close 4 SYJP. Okay, SYJP kita dan nak masuk yang kelima Sifu. Kak Lela minta doakan. Sebab yang kelima ni Sifu dia sebenarnya warga Malaysia. Dia orang Malaysia Sifu tapi dia menetap, dia migrate di Australia. Dan dia dapat nombor Kak Lela daripada FB lah, okay? Daripada FB dan kami communicate in English. So it's a big challenge juga Sifu sebab dia banyak dia tanya macam-macam because dia dengar yang produk Forever ini sangat bagus untuk parents dia nak bagi untuk parents dia yang ongoing untuk radiation Sifu. So dia banyak minta Kak Lela punya artikel ataupun info-info dalam bahasa Inggeris lah untuk dihantar kepada dia. So doakan Kak Lela dapat close dia. Sekarang ni Kak Lela tengah tunggu dia punya IC je. Dia gunakan mak dia punya IC lah Sifu. Okay, dan lagi satu last but not least Kak Lela minta sini semua ada berapa 300 lebih Sifu. Minta tolong doakan kalau masih ingat lagi kita punya supervisor kita ya, juga menantu Kak Lela lah, okay, Azira, okay, last week dia jadi MC kepada Dr. Kimi, okay, yang mana dia sekarang sedang bertarung Sifu sebab baby dia meninggal dalam perut, okay, dan agak susah sikit lah untuk nak keluarkan, okay, dan doktor tengah buat sekarang ni ada banyak kali induce tapi masih belum dapat lagi, belum berjaya lagi. So Kak Lela minta doa semua. Mungkin ada doa-doa yang mustajab dekat dalam Zoom kita ni, okay. So last but not least juga Sifu, last okay, Kak Lela nak maklumkan pada semua dekat sini bahawa Kak Lela Alhamdulillah Kak Lela dilantik sebagai person in charge untuk satu kempen bantuan prihatin yang dianjurkan oleh Forever oleh Forever Living, okay. So Kak Lela ambil untuk Kedah dan Perlis. So kalau ada di antara kita semua dekat sini yang ada tahu kenal dengan sesiapa saja kawan ke saudara atau especially FBO kita yang terkesan yang susah, okay, boleh hubungi Kak Lela di area Kedah dan juga Perlis untuk kita bantu untuk kita bantu dan semua sumbangan ini adalah daripada Forever Living yang mana Kak Lela dan tim kerja. Okay, so kita ada di negeri-negeri lain pun ada tapi yang nak tahu di negeri Perak ke ataupun di negeri-negeri lain boleh kontak PIC lah, okay. So itu saja Sifu Kak Lela rasa dan thank you juga Sifu sebab memilih Kak Lela untuk menjadi salah seorang testimonial kejayaan di dalam buku 1 juta bukan wang. Okay, jangan lupa beli dan baca sampai habis, memang best. Okay Sifu, thank you so much. Okay, thank you, yes. Okay, so kita thank you Kak Lela punya sharing dan kita doa bagi menantu. Okay, Kak Lela, okay, dimudahkan semua segala urusan dia, okay. So then di sini so siapa yang kalau ada in charge ini kempen prihatin Forever, sila you tolong post dekat grup besar kita manager group supaya lebih leader tahu because macam Sifu pun tak tahu ada leader yang sudah take in charge of this campaign. So Sifu harap lebih ramai lagi leader boleh involve lah, boleh beri sumbangan. Okay, so thank you Kak Lela punya sharing. So next kita move on to Shimano. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, hai Sifu. Okay, hai semua. Okay, kali kedua saya dapat bersharing dekat sini.
Okay, saya nak share apa yang saya syukur sangat hari ni sebab saya masih lagi bernafas hari ni. Masih lagi boleh berjumpa dengan kawan-kawan dekat dalam sini. Masih lagi boleh menyerap energi dan juga memberi energi juga kepada semua. So saya sangat berterima kasih dan bersyukur. Yang keduanya, saya juga bersyukur sangat Sifu sebab suami saya sekarang ni dia dah pun buat full time lah. Tahun lepas kita bermula sebagai orang kata pengenalan dalam dunia forever ni, kita langgar semua dinding, kita buat main-main lah. Sampai tahun lepas Sifu saya gagal dah buat 5 cc. Bulan lain semua saya berjaya buat 5 cc, cuma bulan 3 tu yang kita total lockdown kali pertama tu kan, saya gagal buat 5 cc dan saya kecewa sebab saya tak dapat local trip that time. Kan? Sebab kalau ikutkan kiraan, kalau kata saya buat local trip waktu tu, disebabkan saya buat 5 cc, bulan 3 tu saya boleh dapat 4,800. Sebab waktu tu saya ada manager yang sangat berjaya lah. So, saya bersyukur sebab suami saya dah sebab dia sebelum ni Navy, Sifu, Navy. Okay, bila dia dah berhenti kerja, bersara, peralihan, so saya banyak masa dengan dia. So sekarang ni saya bersyukur sangat sebab saya boleh tidur lebih awal daripada dia. Sebab dia boleh, sebelum tidur Sifu dia akan tunggu pukul 11.30 tu untuk monitor kita punya sisi team. Kan? So saya boleh tidur awal, dia tidur lambat lah. Dulu saya paling lewat. Kan? So dan juga yang ketiganya Sifu, saya bersyukur sebab bulan lepas dan bulan ni okay, ramai yang on track untuk buat 5cc, untuk gear 1, gear 2 kan. So compare dengan company lama, saya susah sangat nak bantu anak team saya dapat 300, 400 macam tu lah. Tapi dalam forever ni sangat mudah. Setakat 3, 4, ada juga yang cecah 5 angka. So itu yang saya rasa sangat seronok sangat duduk dalam business forever ni. Samping tu juga Sifu saya nak share juga tadi daripada pertama, kedua, ketiga tadi banyak bercerita tentang masa. Okay, saya juga adalah bekerja, dah 15 tahun bekerja di dalam pihak berkuasa tempatan dan bila Sifu cakap minggu lepas, Sifu kata you kena berhenti kerja. Kena fire saya punya majikan. Saya lagi berkobar-kobar sebab niat saya memang saya kata once saya touch je CBM, saya memang nak berhenti kerja. Saya dah penat sangat kan. So Sifu kata bagi orang yang lebih layak untuk duduk dekat tempat saya ni untuk gantikan saya dan saya boleh buat all out dekat forever untuk bantu lagi ramai lagi dekat luar sana. So saya nak share juga macam mana saya boleh uruskan masa dalam kita punya skill set 18 skill set Sifu kita ada juga tentang pengurusan masa Sifu ada cerita tentang kalau orang yang bekerja hari Isnin sampai hari Jumaat adalah memang untuk hakiki untuk tunaikan tanggungjawab. So Sabtu Ahad adalah apa orang kata all out. So saya ikut apa yang Sifu cakap sebab saya tahu hari Isnin sampai hari Jumaat memang saya tak ada masa langsung untuk fokus pada forever sangat kan. Saya memang all out. Cuma apa yang saya buat, saya ikut apa yang Sifu cakap. Dalam sehari ni kita hanya ada 24 jam. So apa yang saya buat setiap pagi saya akan ambil satu kertas putih. Bila saya masuk dekat office pukul 7.30 saya akan ada dekat office, saya akan list down kan semua apa yang saya kena selesaikan dalam hari ni. Saya list down kan, tak kira lah benda tu kerja hakiki ke atau forever ke apa, saya akan list down kan. Saya akan list down kan dan juga saya akan buat apa orang kata pembahagian. Okey, empat perkara. Iaitu perkara yang pertama, saya buat macam ni lah kan. Saya garis macam tu kan. Okey. Yang pertama tu saya akan buat perkara yang penting dan segera. Saya listkan daripada semua list yang saya dah buat tu, saya dividekan perkara penting dan segera. Yang kedua, penting tapi tak segera. Yang ketiga, tak penting, segera. Yang keempat, tak penting, tak segera. So, satu hari tu saya akan fokus pada semua listing yang saya ada tu. So, saya akan jadikan satu hari saya tu, okay, hari yang sangat kualiti lah. So saya akan fokus pada benda-benda macam tu. So saya tak ada masa nak fikir benda yang negatif. Kan, saya fokus dekat situ. Dan juga sebab saya faham bila saya bekerja dan juga dalam masa yang sama saya jalankan bisnes, okay, dan saya lagi bertenang buat bisnes kat dalam forever ni Sifu. Sebab apa? Bila saya buat dalam bisnes ni, kita kena admit yang kita akan korbankan masa, tenaga dan juga emosi. Benda ni memang tak boleh lari. Dan saya buat benda ni
dalam masa setahun, actually tak sampai setahun pun Sifu, daripada awal tahun sampai ke hari ni kan, dah masuk bulan ke-8, saya speed all out untuk F2D lah, kan, untuk F2D level 1. So kita memang pengurusan masa tu yang memang saya sangat jaga. Dan satu lagi Sifu, yang tips yang saya, bila saya tengok suami saya dia dah boleh tidur lewat daripada saya, kan, so saya selalu tengok dia punya doa kan Sifu. Kadang-kadang dia doa kan dekat dalam dia punya solat tu kan, hujung tu saya perasan dia kata doa dia selalu cakap, ya Allah ya Tuhanku, gerakkan hati dan tindakan anak-anak tim kami, kan, dia cakap macam tu. Dan juga satukan hati-hati kami. Itu dia punya ayat lah. Dan juga yang penting juga dia punya ayat dia juga, lagi Sifu dia kata bantu untuk capaikan target income yang mereka hendak. So pentingnya saya dekat sini as a leader dan juga suami saya, kita sangat mesti nak tahu apa target income dia orang setiap bulan. Saya akan minta dia orang draw kan, kalau Sifu boleh izinkan saya untuk share satu screen apa yang saya bagi dekat dia orang untuk every month, awal bulan dia orang boleh share dengan saya. Saya boleh share dengan semua. Boleh tak Sifu? Boleh. Okay, saya share. Sekejap. Saya share. Screen. Boleh kan masuk balik kan? Keluar lah Sifu. You kena buka itu file dulu. Lepas tu share screen. Boleh? Saya rasa lain kali lah saya share Sifu, tak boleh buka pula dekat sini. Okey. Tapi saya gunakan satu format tu yang saya ambil juga daripada Sifu punya sistem 933. Saya garapkan dalam satu format KPI saya, yang saya pastikan siapa yang saya yang dia kata dia nak target income tu, saya akan pastikan setiap awal bulan dia orang submit untuk saya bekerja lebih fokus pada dia. Kan Sifu katakan kita kena bagi energi pada orang yang memerlukan. So kalau orang boleh bagi 100% kat kita, saya kena bagi 300% dekat dia dan pastikan dia punya target income dia tu berjaya. So itu yang saya buat. So nanti saya akan share lah nanti Sifu. Okay, itu saja yang saya boleh share kan. Thank you Sifu. Okay, thank you. Yes. Sifu bagi tahu ya orang, ini Shimano dahsyat dia. Part time tapi CC besar. Because kenapa? Because memang ada planning lah, proper planning kita cakap. So macam time management dia ada sebut. Kita ada kerja yang urgent, kerja yang important. Biasa Sifu experience Sifu, pengalaman Sifu, benda yang urgent tak penting, benda yang penting tak urgent. You faham tak? That's why macam contoh, customer mau satu ubah gigi, itu sangat urgent, betul tak? Tapi tak penting. Macam kalau nak tulis buku ke, buat sistem ke, itu adalah benda yang sangat penting tapi tak urgent. Itu sebab ramai orang sistem dia tak boleh buat. Kenapa? Because tak urgent. Dia memang masa semua guna untuk buat benda yang urgent. Termasuk Sifu tulis satu buku pun guna lama. Kenapa? Because tulis buku itu tak urgent tau. Tapi sangat penting. Tapi kerana MCO, itulah satu peluang lah. Sifu betul-betul boleh duduk buat ini kerja sampai selesai. Okey? Sudah dapat? Okey. Tak dengar. Shimano, you kena on your sound. Okay, sorry Sifu. Okay Sifu, ini yang saya ambil daripada Sifu punya sistem 933. Saya combinekan semua target. Kan Sifu kata kita kena jadi selalu yang best one kan, kena jadi puting beliung dulu, kita kena jadi yang pemecah dulu, the best one kan. So saya garapkan semua dalam satu format yang ni, dan saya akan pastikan semua saya punya team akan submit benda ni setiap awal bulan. So mereka yang sketch dan juga submit benda ni, saya akan tahu apa yang dia orang punya gerak kerja dia. So apa yang dia orang buat. So
Yang ini semua saya akan pastikan dalam minggu pertama kita selesai untuk bincangan diorang. So every week setiap minggu kita akan review balik. Diorang punya list to do diorang, appointment diorang kan, vital list diorang, target diorang semua saya akan buat dekat dalam ni lah. Dan saya ni bukanlah kata garang punya leader, tapi saya nak pastikan sebab diorang dah keluar modal, diorang perlu apa yang diorang nak, so saya akan pastikan benda tu jadilah. So ini yang saya ambil daripada 9333 yang Sifu punya sistem untuk saya visualkan lagi mudah untuk diorang faham. So setiap bulan diorang akan ada buku khas diorang untuk end up nanti sampai hujung bulan, benda ni dia akan jadi tak akan putih lah Sifu, maknanya berconteng-conteng. Bila diorang conteng-conteng tu maknanya saya tahu memang diorang buat kerja. Itu yang saya nak share lah dengan semua. Okey, wah, tengok. Hebat lah. Ini macam kerja engineer sudah. Okey. Okey, so siapa yang tadi cepat sudah ambil gambar kan. You boleh buat ikut macam ini, ia ada 4 closing. You bukan 1 closing 1 bulan, ia ada 4 closing. Memang dahsyat lah. You nampak ini bukan push tau, ini pulling. Pulling effect macam puting beliung, okay? So kita thank you Shimano punya sharing. So next kita move on to Ustaz Zamzam. Yes. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Okay, pertama saya nak ucapkan terima kasih kepada Sifu sebagai saya punya role model, mentor. Dulu saya ingat lagi tahun lepas Sifu pernah call saya, dia kata saya ni orang S tapi saya boleh jadi leader yang bagus. Dulu saya punya faham nak jadi leader ni dia mesti karakter D, digital, dominant dan sebagainya. Tapi sebenarnya saya banyak study case dengan saya punya pasangan, Ustazah Mariam, apakah value Datuk Desmond ni yang menyebabkan dia jadi sangat berjaya. Saya selalu study case. Yang pertama saya tengok dia cool, dia boleh layan dengan orang cakap, dia simple, sustainable dan steady. Dia tak ada laju sangat, lambat sangat, dia boleh. Itu antara value dan saya mula nak belajar benda tu. Dan alhamdulillah Sifu berjaya. Sebab dalam tim saya ada juga 2-3 orang S yang dulu saya tak boleh handle, tapi bila saya study case, kenapa aku tak boleh handle orang ni? Bila saya study case apa value yang ada kat Sifu, baru saya dapat macam mana nak gerakkan tim-tim saya. Terima kasih Allah hadirkan saya satu orang Sifu yang luar biasa. Market Malay dia boleh masuk, market Chinese boleh masuk, Tamil pun boleh masuk, apalagi English memang dah proven success lah. Itu yang pertama saya sangat syukur. Sebab kita tak payah nak pening-pening. Macam sekarang Sifu buat buku, memang impian saya dari kecil saya nak buat buku. Saya dah ada target dia freedom sebelum 40 tahun seperti Rasulullah. Jadi kita dah ada model, kita tinggal tengok je macam mana orang berjaya buat, kita buat je lah. Jadi itu antara saya syukur sangat. Yang kedua Sifu, saya nak syukur adalah sikit lagi saya selesai saya punya global release 1,500 dan target saya sampai Disember 2,500. InsyaAllah on the track. Dan yang kesyukuran seterusnya lagi insyaAllah untuk bulan lepas saya ada 11 orang yang Gear 1 di posisi. Untuk bulan Ogos saya ada 30 orang yang buat Gear target Gear 1, ada 7 orang yang 100 Gear 3, ada dan sebelahnya 25 sisi lah. Dan insyaAllah malam ni kita ada buat jor. Jor ni istilah orang dakwah Sifu. Maksudnya kita ada buat macam pertemuan lah. Saya hanya mengendalikan orang-orang yang target 50 sisi. Ustaz Osama dia baru selesai F2D dengan Sufian tadi, Sufian dah share, dia pun dah selesai F2D. Dia akan mengendalikan yang 100 sisi. Siapa yang Gear 3 dia akan mengendalikan macam mana boleh capai 100 sisi. Dan isteri Ustaz Osama dan isteri Sufian, Ustazah Lili akan mengendalikan yang 25 sisi, 5 sisi ke 25 sisi. Macam mana nak capai jadi Ella Ambassador dalam Boriba. Alhamdulillah semua tim saya mereka khidmat, tolong bantu sana, bantu sini. Mereka sangat komited membantu sampai tengah-tengah malam, educate and train, saling sharing, saling bantu. Saya syukur sangat. Antara benda yang saya buat adalah saya memberi mereka 2 dos vaksin.
Vaksin. Pertama pukul 8 pagi saya akan vaksin kapten mereka, dan malam kapten mereka ni menggerakkan anak-anak mereka lah. Jadi mereka saya dah terus sempurnakan, jangan 5 tapi 6 supaya nanti nak fight untuk tahun depan F2D level 3 mudah. Dan insya-Allah dalam AZ Academy kita nak lahirkan untuk tahun ni 50 orang selesai F2D. 50 orang. Jadi insya-Allah untuk next year CBM level 1 lebih ramai lagi. Saya nak nyumbang kepada Sifu lebih banyak lagi CBM level 1 insya-Allah. Dan antara kesyukuran saya seterusnya Sifu, tadi lepas meeting pagi saya mesyuarat dengan ibu saya. Mak saya cakap kau beli tanah kan. Jadi saya pun tengah urusan beli tanah apa semua, saya nak beli tanah untuk wakafkan untuk tanah perkuburan orang Islam. Jadi target saya CBM, saya nak beli tanah sebab banyak orang mati sekarang ni, masjid kosong, banyak orang mati. Jadi saya nak beli tanah 2 ekar dan saya akan wakafkan untuk orang Islam. Jadi itulah kesyukuran saya, dan benda ni makin lama makin jelas, dan saya sangat syukur dalam tim-tim saya, mereka sangat excited dan mereka character leadership mereka sangat bagus, engagement dengan tim, semua mereka nampak macam mana nak berjaya. Saya ada satu ilmu nak share. 5 level leadership dalam communication. Level 1 dia hanya boleh inform kepada tim dia, jom tepayaki. Dia boleh bagi tahu je. Level kedua dia boleh entertain, dia boleh gembirakan. Macam Sifu dia boleh orang rasa selesa dengan Sifu. Dia level 2. Maksudnya dia rasa happy, rasa enjoy. Level 3 kita boleh educate. Kalau Sifu dia sampai level 5 lah. Level 3 dia boleh educate team dia. Level 4 dia boleh bukan sekadar educate, dia boleh persuade, dia boleh pujuk dan gerakkan. Dan terakhir sekali dia boleh influence team. Maksudnya dia boleh buka mindset team dia. Alhamdulillah dalam business network apa yang saya faham adalah leadership. Network adalah human development. Selagi kau pandaikan manusia, memang kau dapat. Bukan sekadar, kalau fokus sale kau dapat duit, kalau kau fokus development manusia, human development, kau dapat mesin duit. Jadi insyaAllah Sifu, saya sangat syukur, saya sangat bangga, dan saya lebih clear market saya, macam mana nak grow. Dan insyaAllah dalam bulan ni saya dapat 2 lagi manager, jadi saya punya 6 manager bawah saya dah sempurna, dan saya akan targetkan mereka semua CBM level 1. Dan saya sangat niat nak khidmat kepada mereka untuk mereka lebih berjaya sampai impian mereka. Itulah, terima kasih Sifu kerana bagi peluang untuk saya share pagi ini. Okay, thank you. Yes. Ya, kita sama-sama doakan Ustaz. Yes, tim semakin besar, tim Ustaz ini. Okay, meletup. Okay, next. Kita teruskan dengan Nik Hakim. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Yes, morning. Jadi insyaAllah hari ini saya nak share ringkas sahaja 3 perkara. Yang pertama kesyukuran. Saya ni dalam business forever saya ni adalah part-time. Saya ni seorang cikgu. Saya sibuk belajar. Kemudian hari Isnin ada mesyuarat dan sebagainya. Dan kadang saya tak sempat join lagi. Tapi hari ini sangat pelik. Hari ini saja pun habis mesyuarat. Ini adalah satu sign untuk saya bersama-sama dengan sahabat-sahabat sekalian, bersama dengan Sifu-Sifu untuk berada dalam majlis kita begini. Alhamdulillah. Kerana masa ni benda sangat penting. Masa dengan nikmat kesihatan, benda yang tidak ada yang lebih besar berbanding dengan nikmat ini. Kebanyakan manusia sering melalaikannya. Jadi hari ini bila mana kita sihat, bila mana kita ada masa, kita manfaatkannya insya-Allah. Itu yang pertama lah. Yang kedua, saya nak yang kedua saya adalah kerana saya ni alhamdulillah masih lagi berada di dalam tim ataupun jemaah sekalian yang sangat supportif. Dalam tempoh bulan 8 ni walaupun baru seminggu bulan 8 dah beberapa kali saya down. Tapi dengan sebab saya punya tim, saya punya apa, saya punya leader, saya punya Sifu selalu tak naik, tak diangkat sama-sama naik. Seminggu bulan 8 dah 2-3 kali saya down. Sangat-sangat down. Adalah masalah family dan sebagainya. Tapi dengan aspek tim sangat supportif, mereka bantu kita. Kita ni menentukan kalau kita Nabi Muhammad kata orang yang duduk seorang-seorang ni lebih bahaya. Dia mudah terjerumus dalam ibadah. Ada orang di bawah amalannya sangat banyak di hari akhirat.
Allah macam dulu sebab dia sendirian dia buat maksiat. Itulah pentingnya kita tim. Saya. Baiklah ni pada hari ini saya nak ambil balik apa yang saya punya saya daripada Tuan Izzat, saya punya datuk lah istilahnya, Ustaz Zamzam, Maulana Zamzam daripada Azad Akademi. Dalam tim kami ini sebagaimana yang Ustaz Zamzam beritahu tadi. Dia kata nak wakafkan 2 Ustaz, suara Ustaz putus-putus Ustaz. Ya, line putus-putus sekat. Tak dengar sangat. Saya cuba off video boleh ke? I rasa okey. Okey, sekarang okey. Masih sekat-sekat lah. Itu suara. I rasa bukan video pasal audio. Boleh? Teruskan tengok. Okey, saya cuba lagi sekali. Ni jelas ke? Cakap lebih lagi. Okey. Terus. Saya nak share dengan learning point yang mana tim saya kepada saya lah. Okey. Okey. Yang Ustaz Zamzam bagi tahu kepada dia nak wakafkan 2 ekor bulan Islam. Dengar suara. Tak boleh. You punya suara masih sekat lah. You kena check you punya mic. Check mic you. Okey. Saya cuba device lagi satu. Okey. Lebih baik. Okey. Okey, baik. Antara Ustaz Zamzam ajar pada tim kami apa dia? Buatlah apa-apa sekalipun, pastikan matlamat apa dia untuk menjadi orang yang paling banyak bersedekah, orang yang paling banyak berwakaf, orang yang paling banyak berkorban, orang yang paling banyak berinfak dan orang yang paling banyak memberi value. Itu yang diajar dalam tim kami. Tengok sifu kami kata benda tadi. Sifu kami kata nak wakafkan 2 ekar tanah. Benda tu menjadi satu inspirasi untuk kami semua, untuk kita semua. Baik, saya nak menyuruh kepada sahabat-sahabat sekalian, kalau kita fikir untuk diri kita, kita tidak ada apa-apa. Tapi fikirlah untuk orang lain. Banyakkan memberi. Kita ni tidak apa-apa. Yang ada adalah tim kita, ummah kita, sahabat-sahabat kita, jiran-jiran kita, insya-Allah. Dan terakhir sekali, saya nak bagi sedikit report, insya-Allah. Dalam ni ada lebih kurang 400 orang. Saya nak minta tolong sahabat-sahabat sekalian, sifu-sifu, tolong doakan saya, insya-Allah. Pada bulan ini saya akan capai Gear 1 dan hujung tahun ini saya akan mencapai F2D. Dan insya-Allah saya nak jadi penyumbang distributor CC terbanyak untuk saya punya upline, insya-Allah. Jadi saya minta doa daripada sahabat-sahabat sekalian dan tuan-tuan sifu, insya-Allah. Allah taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, thank you. Thank you. Dan kita doa bagi ini bulan settle F2D. Bulan pertama Gear 1 dan juga settle F2D tahun ini juga, okey? Kita sama-sama doakan untuk Nik Hakim. Okey, so sila masa sudah sampai, tak apa. Kita extend masa sikit bagi Bantun untuk buat penutupan, okey? Ustaz Bantun, yes. Okey Sifu. Alah, asalnya tadi Sifu, ingat saya mau jemput saya punya ada satu tim di sini, tapi Sifu sebut pantun, okey tak apalah. Saya share pantun lah. Mungkin insya-Allah saya punya tim next meeting saya akan invite dia lagi insya-Allah. Okey. Sebenarnya memang saya sudah standby sudah lah juga lah. Saya punya kesyukuran saya akan ungkapkan dalam bentuk pantun lah. Okey. Tak apa. You ada downline, you nak angkat. Dukung saja, jangan tak dukung. Cepat. Okey Sifu, saya share sikit pantun. Lepas tu saya minta dia sharing sikit suruh Sifu tutup boleh? Okey. Dari ini saya ungkapkan 3 kesyukuran saya. Dari Kepompong lahirnya Rama-Rama, dari Forever lahirnya Datuk Desmond. Kesyukuranku yang pertama dapat Sifu yang bakal menggantikan Resmond. Okey. Pantun yang kedua, tumpangkan anak di rumah mertua, si ayah si ibu fokus buat closing. Kesyukuranku yang kedua, diberi tim yang amazing. Okey, singgah sebentar di Batu Tiga sebelum balik pulang ke rumah. Kesyukuranku yang ketiga, alhamdulillah sehingga sekarang masih istiqamah. Dan kalau Sifu dah tahu sebenarnya apa yang Ustaz Zamzam cakap tadi, antara dia punya tim yang S juga sebenarnya saya lah Sifu. Dia memang saya selalu kena. Tapi Sifu doakanlah insya-Allah. Saya yakin dan saya masih lagi
confident insyaAllah. Dan alhamdulillah dah makin nampak tim Allah dah mudah hantar orang-orang yang masya-Allah tim-tim yang akan bersama-sama saya dan bantu saya. Dari saya boleh saya jemput sekejap saya punya tim ni Sibu. Boleh. Okey, saya nak jemput Azrin tu insya-Allah. Yes. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada upline saya iaitu Ustaz Zubair Wahid selaku upline. Jadi Sifu, salam perkenalan Sifu, hai. Okey, alhamdulillah, salam perkenalan kepada semua yang mengikuti Zoom pada pagi ini yang kita mencatatkan penyertaan selama 373. Jangan hairat, bukan pembaca berita ya, tapi sekadar memberi maklumat kepada semua. Pertama sekali, bila upline saya memberi peluang dan ruang dan dia kata Azrin, pagi ni boleh jadi, percaya sebelum berjaya, boleh jadi kau Azrin akan memberi sedikit kata-kata semangat ataupun apa progres dalam tim Azrin sendiri. Dan saya pun percaya sebelum berjaya, saya percaya jika direzekikan maka akan berceritalah di sini. Jadi sebelum saya memberi laporan pergerakan tim dan sebagainya, saya ucapkan terima kasih ribuan infinity syukur saya panjatkan kepada mentor saya iaitu Ustaz Zubair, Ustaz Pantun. Ustaz Pantun yang memperkenalkan saya daripada Afwa Empire. Dia memperkenalkan saya tentang Forever Living ini dan saya mengambil masa dalam 3 hari ke 4 hari untuk faham sepenuhnya dan saya mengambil satu kata-kata iaitu sebelum saya cari tim lead kita menjadi ketua yang dapat menjadi contoh kepada tim. Jadi ketua tu kena dipersiapkan dahulu. Dan seterusnya saya berterima kasih juga kepada Ustaz Zamzam daripada Aziad Academy yang walaupun belum mendapat dua dos vaksin corona tu kan, tapi saya selalu hari-hari dapat vaksin bengkak dan lengan ni untuk di dalam Forever Living. Dan kalau kita ada roadblock dan sebagainya, kalau semua kamu ada roadblock, ni semua 300 lebih ada roadblock, mari join dalam Aziad Academy, duduk dan dengar je. Ini daripada pengalaman feedback daripada saya sendiri. Dan seterusnya daripada Sifu sendiri, terima kasih memperkenalkan Forever Living kepada kami, membawa Forever Living tadi adalah anak sulung. Dalam international ni dia anak sulung. Jadi kita ni kalau anak sulung, kita kena jadi contoh pada adik-adik. Gitu. Dan untuk progress tim setakat ini, betul, percaya sebelum berjaya. Kalau kita nak cari downline kita, jangan ajak dulu dia benda-benda kecil ataupun apa. Si upline itu sendiri kena bersedia dengan segala apa pengorbanan dan sebagainya. Dan saya ada downline beberapa orang, setakat ni ada 3 orang. Dan 3 orang ni sampaikan ada satu roadblock, dia kata, macam mana aku nak cari orang? Jangan cari orang, tapi kaulah orang itu. Bila kau jadi orang itu, orang yang kau inginkan itu akan datang dekat padamu. Wah, ayat pula jadi puisi pula aku. Kalau itu Ustaz Pantun, ini salah-salah. Ini puisi lebih kepada kata-kata Nona TV3. Begitulah. Jadi salam perkenalan kepada semua, kepada yang mau follow, tiba-tiba pula promosi. Dan macam itulah. Progres setakat ini, apa yang boleh saya cakap, dalam Forever Living ada 3 perkara yang saya tengah hadam dan saya sendiri sudah amalkan pun, iaitu dalam Forever Living sebagai seorang leadership, sebagai orang yang ingin mengubah kepada freedom, mengubah diri kepada freedom, apa-apa freedom sahaja pun, dia bermula kepada 3. Sejauh mana kau mau bertindak, sejauh mana kau mau, sejauh mana kau sanggup dan sejauh mana kau bertindak dengan kesanggupan dengan yang kau mau. Dan ada satu kata-kata lagi daripada Ustaz Zubair, dia kongsikan pada saya dan saya pun kongsikan kepada downline saya dan downline saya pula tajamkan ayat itu, iaitu berkaitan tentang impian. Dia kata macam ni, jika kau tidak mempunyai impian dalam hidup kau, bersedialah akan ada orang datang mengupah kau untuk menyempurnakan impiannya. Ayat yang paling tajam tu adalah mengupah. Bila upah, dia akan suka hati dia lah untuk upah macam mana pun. Kau buatlah kerja 100,000 K pun, tapi kalau aku akan upah kau dengan RM10 sahaja padan muka kau. Macam itulah. Jadi sekadar itu daripada saya sendiri. Terima kasih kepada semua. Sama juga saya sekarang dalam fasa menunjukkan result. Ialah kita
kencang-kencang sembang lebat apa semua, result tak ada, tak jadi juga. Jadi saya dalam fasa menunjukkan result, menunjukkan dan create result, dan itu yang membawa saya untuk Ustaz sabar dulu, jangan dulu bagi saya ke depan sangat. Saya mau tunggu result ni, saya tengah kumpul sektor 5 sisi apa dan sebagainya. Dan juga bagi tahu dengan Ustaz juga, tak apa Ustaz, kita manager bulan ni Ustaz. Macam tu lah. Ustaz selalu pesan untuk jadi manager impian besar. Kalau biarlah kita impian besar sejauh bulan. InsyaAllah kita memang akan sampai ke, memang akan senang capai. Ke awan tu memang senang dah. Ke pokok kelapa tu memang senang. Jadi saya simpulkan dengan ayat terakhir yang saya suka sangat berikan pada semua. Kalau saya live ni pun kadang saya live, saya tengok kalau ada orang semenanjung, saya bersemenanjung. Kalau ada orang Sabah, saya jadi cakap Sabah lah kan. Jadi antara ayat yang saya selalu buat dalam live IG saya di Azgreen Absyar, kalau bisnes dia, oh Azgreen Absyar, dia punya ni IG, otak bisnes kan. Okay, orang tenang selalu menang, orang beriman jiwanya aman, orang jujur selalu bersyukur. Secantik mana niat yang kau tetapkan, secantik mana impian yang kau tetapkan, secantik itu jugalah takdir yang Allah akan persembahkan kepada kau. Hidup kita bukan semata-mata logik, tapi hidup ini penuh dengan magic. Hidup ini juga kita hanya tunaikan kewajipan yang Allah beri, insya-Allah Allah akan berikan keajaiban dalam kehidupanmu. Sekadar itu daripada saya, Nona TV3. Okay, Sifu, itu je Sifu. Terima kasih banyak Sifu. Okay, thank you. Wah, ini betul-betul macam pembaca berita. Okay, so thank you. Ini penutupan yang awesome. Bukan saja pantun, puisi, semua ada. Ada suara yang sedap juga. Semua dapat menikmati. Okay, so kita sampai sini saja. Okay, bagi mereka yang tak sempat sharing, jangan kecewa, jangan putus asa. Kita ada Teppanyaki yang akan datang lagi. Kamu masih ada peluang untuk sharing. Dan jangan sembelitlah. Cepat pergi sharing dekat grup anda masing-masing. Apa good news ke, apa berita baik, semua pergi sharing. Okay? So kita sampai sini saja. Last kita nak nyanyikan slogan kita untuk tamatkan Teppanyaki pagi ni. So are you ready? Yes, Sifu. Yes, okay. Ready, Sifu. Go. Millionaire. Kita juara. Kita juara. Oleh. Kita menang. Kita juara. Oleh. Kita menang. Yes, go.